Tengok. Kalau nak beli, komen bawah tu. Pakai satu. Mana raja? Mana raja? Kamu kasih duk main hujan. Main hujan kau basah lah, muraja. Mana hujan sedap, Cici ye. Cari kau hantar cici ye. Cici ye, minak kelerah. Cici ye. Mak kita kena ya sekarang. Kelek rajak mu no. Mi mu nak kelek juga ni. Wahai penyapu terbang, bawa aku lagi pasir bergunung. Hehehe.